550. You want to get a dreaming, huh? Okay, let me be. Okay, reasonable. I'm not knowledgeable. Okay, 16. 16, calling 1. 70,000. 70,000, calling 1. 17,000, calling 2. 18,000, 19,000, 20,000. 20,000, calling 1. 20,000, calling 2. 20,000, last call. 30,000. Okay, thank you, sir. Don't do emotional, cannot tell all over emotion. Okay, 30,000. 31,000. Actually, it's very good art of bidding. 31,000. 31,000, calling 1. 31,000, 32,000. Thank you, sir. 32,000. And bidder offer 33,000. 33. 33. 333,000. 33,000. Calling 5. I'm going to do it. 34,000. Thank you very much. 35,000. 35,000. 35,000. Yes, thank you. Okay. 40,000. 40,000. Think carefully. 40,000. Jangan lepaskan peluang ke masalah ini. 40,000. Yes, thank you, sir. 41,000. 41,000. 41,000. Don't shake your head. Belum kalah lagi. Jangan terlalu. 41,000. Calling 5. Panggilan kedua. Yes, thank you, sir. 42,000. 42,000. Kita ambil. Kita bukan tunggu kita. 42,000. 42,000. Calling 1. 42,000. Calling 5. Panggilan kedua. 42,000. Any objection? No objection, tak ada bantahan. Panggilan ketiga kita jumpa. 42,000. Congratulations, ha?